Jangan Memorandum rakyat bantahan pindaan undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Selangor 1959. Nombor satu, pendahuluan rang undang-undang yang dicadangkan oleh Menteri Besar Tan Sri Khalid Ibrahim dilaung-laungkan akan mengembalikan kuasa perlantikan setiausaha Kerajaan Negeri Selangor kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Betulkah begitu? Atau sebenarnya Menteri Besar menipu Duli Yang Maha Mulia Sultan dan rakyat Selangor? Kedua, pindaan. Pindaan yang dicadang oleh Menteri Besar ialah Perkara 52 di bahagian kedua Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor 1959 dengan menggantikan Pasal 1 dengan pasal berikut. Duli Yang Maha Mulia hendaklah atas cadangan Suruhanjaya Perkhidmatan yang berkenaan dengan surat cara di bawah tanda tangan baginda dan mohor kerajaan melantik seorang yang memegang jawatan sepenuh masa di dalam perkhidmatan awam masing-masingnya untuk menjadi setiausaha kerajaan, penasihat undang-undang negeri dan pegawai keuangan negeri. Dengan syarat sebelum bertindak di atas cadangan Suruhanjaya Perkhidmatan yang berkenaan, Duli Yang Maha Mulia hendaklah mempertimbangkan nasihat Menteri Besar dan boleh sekali merujuk balik cadangan tersebut kepada Suruhanjaya Perkhidmatan supaya ia boleh dipertimbangkan semula. Tafsiran. Kita tidak perlu mempunyai pengetahuan undang-undang yang mendalam untuk memahami bagaimana Menteri Besar cuba menipu Duli Yang Maha Mulia Sultan dan rakyat Selangor. Selepas pindaan, perhatikan perkataan Duli Yang Maha Mulia hendaklah mempertimbangkan nasihat Menteri Besar. Interpretasikan fasa ini, ia bermaksud Duli Yang Maha Mulia Sultan hendaklah merujuk kepada Menteri Besar dalam soal perantikan SUK. Hendaklah, dalam bahasa Inggeris disebut shall, yang bermaksud ialah adalah wajib untuk Duli Yang Maha Mulia Sultan mengikut kehendak Menteri Besar dalam melantik SUK. Jadi, the last word must come from MB. MB berkuasa penuh untuk menentukan perlantikan SUK dan bukan Duli Yang Maha Mulia Sultan. Sebelum pindaan, beza dengan kaedah sekarang, Menteri Besar tidak mempunyai kuasa memutus dalam permelantikan SUK, di mana kerajaan negeri akan mencadangkan beberapa nama kepada Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA setelah meneliti dan menyemak prestasi dan disiplin SPA akan mempersembahkan nama-nama itu untuk dipertimbangkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan. Duli Yang Maha Mulia Sultan akan mempunyai kata memutus atau perkenan memilih satu nama yang baginda berkenan. Lagi 2 minit dah. Okay. Kesimpulan. Jadi, di manakah yang disebut-sebut oleh Yang Menteri Besar yang dia hendak mengembalikan kuasa Duli Yang Maha Mulia Sultan? Hakikat yang sebenar, pindaan yang UMNO buat pada 1993 telah menjadikan Duli Yang Maha Mulia Sultan lebih berkuasa, manakala pindaan yang dicadangkan sekarang akan menghakis, membuang, meragut kuasa Duli Yang Maha Mulia Sultan. Menteri Besar juga sebenarnya telah merampas dan mencuri kuasa Duli Yang Maha Mulia Sultan. Menteri Besar terus memperkasakan kuasanya sendiri untuk mencengkam Duli Yang Maha Mulia Sultan dalam isu ini. Okay. Last word, Tok. Last word ya. 6-3. Tan Sri Khalid Ibrahim sebenarnya telah menderhaka kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Wayang politik umumnya mengetahui Tan Sri Khalid Ibrahim mempunyai kerajaan yang lemah dan tidak mempunyai majoriti 2/3 untuk meminda perlembagaan negeri ini. Oleh yang demikian, mana mungkin pindaan boleh dilakukan tanpa sokongan ADUN BN. Selain dari itu, juga pindaan ini amat sia-sia kerana ia akan ultra virus dengan perlembagaan persekutuan dari hal kuasa SPA. Okey, boleh beredar. Okay, terima kasih. Oh,
mundur, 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 mundur kalian, mundur kalian, hancur, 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 hancur. Jauh, ini.